Pertama, kenaikan allowan buku dan peralatan belajar daripada RM1,000 kepada RM1,500 untuk pelajar di Malaysia dan tambahan RM500 untuk pelajar di luar negara. Yang kedua, pelajar yang baru menerima penajaan PESP, allowance induksi, onboarding allowance, akan dinaikkan daripada RM4,500 kepada RM5,000. Kenaikan kedua-dua allowance ini mengambil kira kos tarikh hidup yang semakin tinggi, dan bantuan ini diharap dapat meringankan beban pelajar dan ibu bapa, seterusnya memudahkan proses pembelajaran pelajar.